That's the main hall, the audience hall. This one is kind of down lah. Takkan guru ni duduk sejak masa? Pasal dah orang dah away daripada sini. Just tak ada crowded. Kalau tidak, tak ada macam ni. Oh, is this something? Block ni je buat je kan. Part of the stand-up. Jadi kan... Oh. Oh. Video. Oh, special video. Ya, itulah. Oh.